bukan kita mengatakan bab yang susah, tapi dia memerlukan kepada murajaah. Ada perkara-perkara yang di dalam bab ini yang mana kita akan lihat nanti agak challenging sikit. Saya tak mengatakan susah sebab ada jemaah mengatakan lebih baik kita jangan mengatakan susah ini. Mudah-mudahan Allah memudahkannya. Tetapi yang ini dia memerlukan kepada sedikit gandungan sedikit. Sebab bab sujud sahwi ini dia berkait dengan semua yang ini perkara dalam solat. Di situ kita membicarakan berkenaan dengan perbezaan makmum dengan munfarid. Kalau makmum yang ini terlupa nak baca doa kunut. Misalan dia melakukan solat subuh, imam bangun daripada rukuk, sami Allahu liman hamidah. Lepas itu imam baca doa kunut, dia sujud. Dia terlupa yang disunatkan baca doa kunut, dia sujud. Jadi apabila dia sujud, dia teringat, dia dengar yang imam sedang membaca doa kunut. Maka di sini kita mengatakan wajib dia kembali kepada kunut, walaupun dia telah melakukan sujud. Kalau sekiranya dia meneruskan sujudnya tanpa niat mufaraqah, batal ini solatnya. Jadi wajib ini dia kembali kepada doa kunut. Apa sebabnya? Sebab ikut imam adalah wajib. Ini yang kita membicarakan pada minggu lepas. Beza hukum dengan munfarid. Satu orang solat sendirian dan dia terlupa doa kunut dan dia sujud. Jadi bila dia sedang sujud, dia teringat yang dia telah lupa doa kunut. Maka di sini kita mengatakan dia tidak boleh kembali kepada doa kunut. Dia tidak boleh kembali kepada doa kunut. Apa sebabnya? Sebab dia telah melakukan rukun. Sujud adalah rukun, maka dia tidak boleh kembali kepada sunnah. Sebab doa kunut ini dia adalah sunnah. Kalau sekiranya dia kembali kepada doa kunut, penulis mengatakan aliman amidan, dalam keadaan dia mengetahui dan dia sengaja, batalat salatuhu, batal yakni solatnya. Tapi kalau dia terlupa ataupun jahil, penulis mengatakan dimaafkan. Kalau orang jahil dalam bab ini, dia mengatakan ada keuzuran. Ini adalah satu berita gembira sikit. Yang ini ada keuzuran. Ini maksudnya kita mengatakan sah yang ini solatnya. Tapi kalau sekiranya dia terlupa pula, ini yang kita bicarakan minggu lepas. Kalau dia ingat balik, wajib dia kembali kepada sujud. Kalau dia terlupa tapi dia mengetahui, maka dia wajib ini kembali kepada sujud. Jadi kita membezakan di antara orang yang jahil dan orang yang terlupa. Ada beza yang ni. Orang terlupa kalau dia ingat balik, wajib dia kembali. Tapi orang jahil yang apa nak buat ya? Dia tak sempat nak belajar dalam solat sekarang. Dia tidak mengetahui sama sekali misalan. Lepas ini 1 tahun baru dia tahu. Misalan ini tentang hukum ini dan sebagainya. Baru kita mengatakan diwajibkan ini ke atas yang ini untuk dia meneruskannya dan tidak dibolehkan baginya kembali. Jadi ini adalah sikit sebanyak ini apa kita membicarakan pada minggu yang lepas. Jadi insya-Allah sekarang kita lihat pada muka surat yang seterusnya, iaitu muka surat 186. 187 ya. Jadi 186 kita telah membicarakan juga. Ya betul. Ini yang tadi saya membicarakan 186. Jadi sekarang insya-Allah kita mula. Ini pengajian kita hari ini akan bermula pada muka surat 187. Bagi jemaah ini yang ada kitab. Jadi kita lihat ini di sini. Ada perkara-perkara saya ingin ingatkan agak susah sikit yang akan disebutkan pada hari ini. Jadi insya-Allah ini kita pelan-pelan bila kita sampai kepada perkara tersebut. Penulis ini mengatakan di sini, apabila makmum ini yang mengulangi ini kerana sengaja, maka ia tidak wajib mengulangi, namun hanya sunnah seperti halnya makmum yang rukuk sebelum ini imam melakukannya. Jadi dia memberikan misal, makmum melakukan rukuk sebelum imam rukuk. Ini misalnya. Dan dia melakukannya dengan sengaja. Dia melakukannya dengan sengaja. Maka kalau sekiranya dia melakukannya dengan sengaja, tidak diwajibkan yakni dia kembali kepada qiyam. Jadi dia mengatakan, amma idza ta'ammada dhalika fala yalzamuhu al-'aud bal yusannu lahu, disunatkan yakni dia kembali kepada qiyam. Kenapa penulis ini mengatakan solatnya tidak batal dan sebagainya? Sebab dia depan ini imamnya dengan satu rukun.
Yang membatalkan salat adalah kalau sekiranya dia ke depan dengan imam dengan 2 rukun fi'li. Betul ke tidak? Tapi sekarang yakni dia melakukan 1 rukun fi'li. Dia ke depankan. Salatnya yang tidak batal dan tidak diwajibkan yakni dia kembali yakni kepada, tidak wajibkan dia kembali yakni kepada qiyam. Disunatkan dia kembali kepada qiyam. Disunatkan sebab imam ini akan melakukan rukuk yakni selepas itu. Jadi dia mengatakan seperti halnya makmum yang rukuk sebelum imam melakukannya. Ini misalnya. Jadi makmum melakukan rukuk. Imam belum lagi melakukan rukuk. Dia dah rukuk dulu. Lepas itu imam rukuk dan dia rukuk bersama imam. Nampak tak? Dia rukuk yang ini bersama imam. Jadi ini penulis yang ini memulakan apa yang dia akan sebutkan selepas ini dengan misal ini. Selepas itu dia akan bawa ini misal yang banyak nanti. Jadi ini yang misal yang pertama. Jadi boleh faham insya-Allah ya. Jadi dia mengatakan selepas itu, apabila makmum yang lupa itu belum ingat kembali hingga imamnya berdiri, dia tidak usah mengulanginya. Dan kalau sekiranya dia terlupa yang ini misalan dan dia melakukan rukuk yang ini misalan, dia melakukan rukuk, dia menyangkakan imam yang ini sudah melakukan rukuk. Dan selepas itu yang ini imam pun rukuk bersamanya. Dan selepas itu imam yang ini bangun yang ini daripada rukuk. Maka dia meneruskan yang ini salat bersama imam. Dia meneruskan salat yang ini bersama yang ini imam dan dia tidak kembali yang ini kepada sebelum yang ini rukuk. Sebab ini dia sekarang yang ini dia khayal. Dia menyangkakan imam sudah rukuk. Tadi pertama sekali kita mengatakan dia sengaja melakukan. Betul ke tidak? Yang ini pula kalau dia terlupa. Dia rukuk yang ini sebelum imam. Dan selepas itu yang ini bila dia bangun yang ini i'tidal bersama imam, baru dia teringat tadi sebenarnya dia dah rukuk sebelum imam. Maka dalam keadaan seperti ini dia boleh meneruskan solat ni bersama imam. Sebab ini sekali lagi kita mengatakan dia 1 rukun fi'li. Dia kedepankan yang ini imam dengan yang ini 1 rukun fi'li dengan tidak sengaja. Qala al-Baghawi, penulis yang ini mengatakan, Al-Imam al-Baghawi yang ini mengatakan, bacaan yang ini bacaan sebelum ia berdiri dianggap ini sebagai tidak terjadi. Lalu pendapat ini diikuti pula oleh Syekh Zakaria. Jadi penulis ini kita lihat dalam bahasa Arabnya tidak ada yang ini bracket ini Al-Fatihah. Ini bracket ini Al-Fatihah ini ditulis ini oleh orang yang terjemahkan. Sekarang ini Al-Imam Baghawi yang mengatakan walam yuhsab ma qara'ahu qabla qiyamihi. Dia tidak mendapatkan pahala atas bacaan sebelum dia bangun. Sebelum dia bangun. Yang ini apa maksudnya sekarang? Sekarang ini misalan, kalau kita balik kepada misal tadi, makmum melakukan rukuk sebelum imam. Makmum melakukan rukuk ini sebelum imam. Jadi bila dia melakukan rukuk, dia mendatangkan zikir kan? Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi. Imam ni kat mana sekarang? Imam tengah dekat qiyam. Selepas itu imam yang rukuk bersama dia. Jadi sekarang masa dia mendatangkan zikir sebelum imam yang rukuk bersamanya, ini tidak mendapatkan apa-apa ganjaran. Apa sebabnya? Sebab ini dia bercanggah ini dengan imam. Imam ini belum lagi rukuk, dia dah melakukan rukuk. Maka dia tidak mendapatkan pahala atas perkara tersebut. Apa sebabnya? Sebab ini dia telah melakukan perkara ini sebelum ini imamnya. Tetapi bila imam ini rukuk ini bersama ni, sekarang baru kita kira. Betul ke tidak? Sekarang baru kita mengatakan dia mesti mendapatkan rukuk bersama imam. Dia mesti mendapatkan rukuk ini bersama imam. Jadi apa yang dia baca sebelum dia rukuk ini bersama imam, dan Fatihah pun kita boleh menggunakan perkara yang sama juga. Satu orang ini misalan dia bangun pada rakaat yang kedua misalan. Imam ini masih sujud ini yang kedua. Dia terus ini bangun pada rakaat yang kedua. Imam masih sujud yang kedua. Dia sekarang ini qiyam. Ini yang seperti penterjemah memberikan misal Al-Fatihah. Jadi dia baca Al-Fatihah. Dia baca Al-Fatihah. Sekarang ini dia baca Al-Fatihah. Imam ini sedang rukuk ini yang kedua. Jadi maksudnya dia sedang sujud yang kedua. Jadi maksudnya dia telah mendatangkan bacaan ini tidak bersama imam. Al-Imam Baghawi ini mengatakan dia tidak mendapatkan ganjaran atas
apa yang dia baca sebelum imam kembali kepada rukun itu. Sebelum imam ini kembali kepada rukun itu. Jadi bila kita mengatakan bacaannya ini diterima, kalau sekiranya imam ini sudah bangun, maka dia baca yang ini sekali lagi, yang ini bersama imam. Boleh faham insya-Allah? Tapi kalau dia tak baca, Ustaz, masih sah lagi ya? Apa dia? Kalau dia tak baca semula, misalkan macam sekarang imam tengah sujud, dia dah dahului satu rukun fi'li, dia dah diri balik, dia baca Al-Fatihah. Ya. Lepas tu imam naik kan? Dan after that, kalau dia tak baca lagi sekali pun tak ada masalah kan? Kalau dia tidak baca lagi sekali. Sekarang kita mengatakan dia tidak mendapatkan ganjaran ini apa yang dia telah membacanya. Maka disebabkan yang ini dia bercanggah dengan imam. Jadi sekarang kita mengatakan ini bukan tempat dia membaca Fatihah. Tempatnya adalah dia sepatutnya melakukan sujud ini bersama imam. Betul ke tidak? Wajib ini dia melakukan sujud ini bersama imam. Maka dalam keadaan seperti ini dia nak kena ulang balik. Yakni maksudnya bila dia bersama imam dalam qiyam, maka dia ulang balik Fatihahnya. Sebab ini Fatihah tu rukun qauli, perbuatannya rukun fi'li. Yang bezanya kat situ. Ya, jadi sekarang sebab dia makmum. Nampak tak? Dia makmum. Jadi makmum seperti mana kita mengatakan wajib ini dia ikut imam. Cuma kalau satu rukun tetap sah ini solat ni. Betul ke tidak? Tapi kalau dua rukun ini batal solat kalau dia sengaja. Kalau dia tak sengaja nanti datang. Penulis sebelah sini akan membicarakan bagaimana pula kalau dia tak sengaja. Nampak tak? Kalau dia tak sengaja, ini akan disebutkan nanti. Tapi kalau sekiranya ini dia sengaja, maka apa yang dia baca ini dia tidak dapat. Dia nak kena mendatangkan Fatihah lagi sekali. Ini akan disebutkan selepas ini dengan terperinci insya-Allah. Jadi itu sebab dia ada susah sikit. Fatihah dia tak sah. Ya, betul. Sebab ini dia mendatangkan Fatihah pada masa yang tak sepatutnya dia mendatangkan Fatihah. Yang ini belum masa ni untuk dia baca Fatihah. Belum masa ni untuk dia membaca Fatihah. Baik, dari penulis ini mengatakan Al-Imam ini Baghawi ini mengatakan lam yuhsab ma qara'ahu. Tidak dikirakan apa yang dibaca sebelum itu. Nampak tak? Jadi ini kita boleh membicarakan tentang Fatihah, kita boleh membicarakan tentang rukuk pun sama. Betul ke tidak? Kita boleh membicarakan tentang sujud pun boleh. Apa saja yang ni makmum yang ni misalnya kedepankan daripada imam, sebelum imam sujud dia dah sujud. Jadi sujudnya ini tak kira. Boleh faham insya-Allah ya? Sujud ini tak kira. Bila kita kira yang ni sujudnya bila imam sujud bersama dia. Sekarang dia sujud bersama imam, ini baru kita mengatakan sah sujud ini. Baru sekarang kita kira. Dia mendapatkan tumakninah dalam sujudnya, dia mendatangkan zikir, dia mendapatkan pahala ini atas zikirnya. Tetapi kalau rukun ini seperti Fatihah, maka wajib ini dia mendatangkannya. Wajib ini dia mendatangkannya. Boleh insya-Allah ya. Baik, kita pergi yang ini kepada yang seterusnya. Di dalam Syarah Minhaj guru kami mengatakan. Jadi guru di sini yang dimaksudkan adalah Al-Imam Ibn Hajar dalam Syarah Minhaj, yang ini dalam kitabnya Tuhfah. Dia mengatakan dengan demikian boleh diketahui bahawa seseorang kerana lupa ataupun tidak tahu, maka ia telah bersujud sedangkan imamnya menjalankan kunut, maka perbuatannya itu dianggap tidak ada. Nampak tak? Sekarang macam mana pula misalnya? Sekarang dia memberikan misal makmum sujud, imam tengah baca doa kunut. Seperti misal kita membicarakan minggu lepas, makmum yang ini sujud. Sekarang apa dia kena buat? Wajib yang ini dia kembali kepada doa kunut. Tapi dia dah sujud yang pertama. Adakah kita mengatakan sujud pertama itu sah? Adakah kita mengatakan dia dapat ganjaran ini atas sujud yang pertama tadi? Dia tidak dapat. Betul ke tidak? Sekarang kita mengatakan dia wajib dia kembali kepada kunut. Selepas itu dia kena sujud lagi sekali. Sebab sujud yang pertama itu tidak dikira. Bukan kita mengatakan tidak sah, dia tidak dikira sama sekali. Nampak tak? Dia tidak dikira sama sekali sebagai sujud. Apa sebabnya? Sebab dia sujud bukan pada tempatnya. Imam dia belum sujud tapi dia sujud. Jadi dia adalah perkara yang sama. Ia bersujud sedangkan imamnya menjalankan kunut, maka perbuatannya itu dianggap tidak ada. Apa yang perbuatan tidak ada? Sujudnya. Boleh faham insya-Allah ya?
perbuatan itu dianggap tidak ada dan wajib kembali beriktidal sebab imam dia sedang melakukan kunut. Sekalipun ia niat memisahkan diri daripada imam walaupun dia niat mufaraqah. Di sini ini nak kena terangkan sikit. Walaupun dia niat ini mufaraqah. Taib. Ya. Kalau tadi makmum yang melakukan kalau dengan sengaja rukuk dahulu dengan imam, Ya. disunatkan untuk dia Kembali kepada Disunatkan. qiyam. Disunatkan. Tapi kalau yang termiss kunut, diwajibkan dia kembali ke kunut. Ya. Kalau termiss kunut. Bukan sekarang dia ada beza. Dia ada beza. Sekarang yang tadi bila kita mengatakan disunatkan dia kembali sebab sekarang ini dia ke depan daripada imam. Dia melakukan rukuk. Nampak tak? Dia melakukan rukuk ini dengan sengaja. Dia melakukan rukuk dengan sengaja. Dan selepas itu imam rukuk. Maka sekarang kita mengatakan dalam keadaan seperti ini, adakah yang ini diwajibkan baginya untuk dia kembali kepada qiyam dan rukuk ini kembali ataupun tidak diwajibkan? Maka dia tidak diwajibkan akan tapi dia disunatkan. Nampak tak? Dia tunggu imam rukuk dengan dia. Ya, sebab ini adalah perkara yang berlaku ini dengan cepat. Tapi beza bila makmum sekarang ini dia melakukan ini sujud ini yang pertama dan imam ini baru melakukan doa kunut. Nampak tak? Imam ini melakukan doa kunut. Maka dalam keadaan seperti ini kita mengatakan dia tidak boleh dia tidak boleh tunggu ini dalam sujud. Wajib ini dia kembali ini kepada kunut. Jadi ada perbezaan ni dalam segi ini dia punya masa ada perbezaan. Yang ni maksudnya kalau yang pertama sekali kalau selepas ini dia rukuk, imam pun rukuk. Nampak tak? Sekarang kita mengatakan macam mana? Adakah kita mengatakan ni dia wajib ini dia kembali ini kepada qiyam dan rukuk lagi sekali ataupun dia boleh teruskan ini bersama imam? Maka dia boleh teruskan bersama imam. Sebab dia kedepankan depan daripada imam baru satu rukun fi'li. Nampak tak? Satu rukun fi'li tidak membatalkan solat. Dia tidak membatalkan solat. Cuma yang boleh membatalkan solat kalau dia meneruskan lagi. Yang ni lepas dia rukuk dia pergi i'tidal pula. Kalau dengan sengaja ini batal solatnya. Sebab dia sudah ke depan imam ini dua rukun fi'li. Sekarang ini penulis ini mengatakan tentang niat mufaraqah pula. Baik, misalnya adalah begini ya. Makmum dia sujud. Imam sedang baca doa kunut. Dia sujud. Yang ni dia misalnya yang ni dia terlupa. Dia sujud. Selepas apabila dia sedang sujud, dia dengar imam ini sedang baca yang ni doa kunut. Lalu dia buat niat mufaraqah. Jadi ini misalnya. Nah, ini ada tricky sikit ya. Sekarang ni dia ada melakukan kesilapan, betul ke tidak? Sebelum dia niat mufaraqah dia ada buat kesilapan. Apakah kesilapan yang tersebut? Yakni dia tidak membaca doa kunut bersama imam. Dia telah melakukan kesilapan. Dan selepas itu yakni dia niat yakni mufaraqah. Maka penulis ini mengatakan diwajibkan ke atasnya untuk dia kembali yakni kepada kunut baru dia niat mufaraqah. Apa sebabnya? Kalau dia niat mufaraqah sebelum ini dia kembali kepada imam sebab dia telah melakukan kesilapan, dia belum lagi membetulkan kesilapan dia dah niat mufaraqah. Tetapi niat yang makmuman yang bersama imam ini ada kesilapan di dalamnya, maka dia nak kena rectify dahulu baru yang dia teruskan mufaraqah dia. Jadi kita baca lagi sekali. Kita lihat ini apa dia mengatakan di sini. Di dalam Syarah Minhaj guru kami mengatakan dengan demikian boleh diketahui bahawa seorang yang kerana lupa ataupun tidak tahu maka ia telah bersujud sedangkan imam yang menjalankan kunut, maka perbuatannya itu dianggap tidak ada. Ini mafhum. Dan wajib kembali beriktidal sekalipun ia niat memisahkan dirinya dengan imam. Nampak tak? Ini antum nak kena underline ya jemaah. Yang ni kita lihat di sini sebab ini ada cabaran sikit nak faham ni. Jadi kita lihat ni sekarang ya. Dia mengatakan dan wajib kembali beriktidal sekalipun ia niat memisahkan diri dengan imam. Penulis ini membicarakan tentang masalah mufaraqah. Yakni kalau dia tidak kunut bersama imam dan dia terus sujud. Dan dia tahu dia telah lepas. Dia sekarang apa sepatutnya dia melakukan? Dia nak kena bangun dan kunut bersama imam.
Tapi dia mengatakan, sudahlah aku niat mufarakah sudah. Nampak tak? Ya, ini kita tak boleh. Dia tidak boleh niat mufarakah begini. Nampak tak? Dia nak kena kembali kepada kunut ini bersama imam, baru dia niat ini mufarakah. Sebab kalau dia tidak melakukan sedemikian, dia niat mufarakah dan solat ni bersama imam, sekarang yang ni, apa kita mengatakan, ada kesilapan. Maka dia nak kena memperbetulkan dahulu baru dia niat ini mufaraqah. Hukum ini tersimpulkan daripada perkataan mereka apabila makmum masbuk mengira bahawa imam ini telah salam, lalu ia berdiri dan kemudian mengetahui tiba-tiba imam belum salam, maka ia wajib duduk kembali untuk mengawali berdirinya nanti dari duduk ini. Ini kita lihat ini bahasa Arab ni ya. Yang dia mengatakan, "Lau dhanna salam al-imam faqam summa alima min qiyamihi annahu lam yusallim lazimahu al-qu'ud liyaquma minhu." Sekarang pula penulis ini membicarakan ini tentang masbuk. Misalnya adalah begini. Ini adalah misal yang baik ya. Ini adalah misal yang mungkin ada orang yang melakukan kesilapan ini. Sekarang misalnya adalah begini. Satu orang masbuk, dia masuk solat. Nanti lepas ni baru kita balik bahasa Melayu dan terjemahan ni. Dia masbuk. Jadi misalnya dia nak kena tambah lagi 2 rakaat. Dia solat 2 rakaat bersama imam. Lepas itu dia nak kena bangun dan dia nak kena sempurnakan 2 rakaat. Jadi bila dia sedang melakukan tasyahud bersama imam, dia menyangkakan imam sudah salam. Tetapi sebenarnya imam belum salam. Ini misalnya. Boleh kita bayangkan? Yang ini sekarang kita masbuk. Imam sedang melakukan tasyahud akhir. Jadi dia menyangkakan imam sudah salam. Jadi imam dah salam, dia nak kena buat apa? Dia nak kena naik rakaat ketiga. Tapi bila dia naik pada rakaat yang ketiga, baru dia dengar imam ini sedang memberikan salam. Soalannya di sini, adakah dibolehkan baginya meneruskan solatnya ataupun dia nak kena kembali duduk? Maka di sini penulis mengatakan wajib dia kembali duduk. Nampak tak? Sebab dia belum habis solat dengan imam. Dia melakukan qiyam ini sedangkan dia belum lagi melakukan solat bersama. Dia belum lagi imam yang dia ikut belum lagi salam. Maka tidak dibolehkan kalau kita bangun ini selagi mana imam belum salam. Tapi kalau sekiranya dia silap, yakni dia bangun ini imam belum salam, maka ini bangun tak pakai. Dalam bahasa Arab kita panggil larun, tak pakai. Dia nak kena turun balik. Dia salam ini bila imam dah salam, baru dia bangun. Baru dia bangun. Jadi ini misal yang disebutkan ini oleh penulis. Sekarang kita baca bahasa Melayunya. Supaya antum lihat apa yang perlu dicatat ya. Sekarang ini dia mengatakan apabila makmum masbuk mengira bahawa imam, mengira di sini maksudnya menyangkakan. Makmum masbuk menyangkakan. Betul ke tidak? Bahawa imam telah salam, imam telah memberikan salam. Lalu ia berdiri. Yani dia berdiri untuk sempurnakan solatnya. Dan kemudian mengetahui tiba-tiba imam belum salam. Imam sebenarnya masih baca tasyahud. Maka ia wajib duduk kembali. Ia wajib duduk kembali untuk mengawali dirinya nanti dari duduk ini. Ini mungkin kita nak kena right, ini kita punya own words. Yani apa maksudnya di sini? Maka dia wajib duduk kembali supaya dia bangun daripada duduknya ini. Supaya dia bangun daripada duduknya ini. Ini kita tulis ini. Wajib ia duduk kembali supaya ia bangun daripada duduknya ini. Jadi kita cancel. Untuk mengawali dirinya nanti kita cancel. Sebab ini wallahu alam ini dia punya apa tu? Dia saya rasa yang ni dia punya bahasa ni begini. Dia tidak tepat kepada apa yang dimaksudkan. Tapi wallahu alam ini kadang-kadang orang yang terjemahkan ini apa yang dimaksudkan dengan mengawali ini dirinya. Nampak tak? Jadi kita tulis ya, supaya dia dapat bangun ini daripada duduknya itu. Kita pergi yang seterusnya.
Jadi kita lihat yang di sini. Okey. Penulis ini mengatakan kewajipan duduk kembali ini tidak gugur. Ni sekarang kita dah masuk ke surat berapa ni? 188. Kewajipan duduk kembali ini tidak gugur dengan niat memisahkan diri dari imam. Perkara ini yang sama. Perkara ini yang sama seperti mana kita mengatakan tadi, masalah mufaraqah. Sebab ini dia sudah melakukan perkara yang apa kita mengatakan yang tak tambahan, dan dia tidak boleh niat mufaraqah. Dia nak kembali kepada asal, baru dia boleh niat mufaraqah. Jadi dia tidak jatuh. Penulis mengatakan kewajipan duduk kembali ini tidak gugur dengan niat memisahkan diri daripada imam. Sekalipun hal ini boleh yang ini terjadi. Kerana berdirinya terhitung yang ini sebagai yang ini main-main. Yang ini dia sebenarnya bukan main-main, yang ini sia-sia. Kita tulis sini perkataan sia-sia. Apa maksud ini berdirinya sia-sia? Seperti mana kita mengatakan? Dia tak kira. Sebab imam belum salam dia dah diri. Sepatutnya dia nak kena tunggu imam salam baru dia berdiri. Tapi kalau dia berdiri sebelum imam salam, tak kira. Sama seperti orang yang rukuk sebelum apa kita mengatakan, orang ini yang melakukan sujud ini yang pertama misalnya ini sebelum imam. Lepas itu dia dapat tahu yang imam ini belum lagi, imam sedang melakukan doa kunut, maka dia nak kena kembali kepada kunut, maka sujud yang ini dikirakan sebagai sia-sia. Ini kita mengatakan ini sebagai yang ini sia-sia. Ayo. Dari sini dapat diketahui bahawa apabila makmum masbuk di atas tetap ini meneruskan solatnya tanpa duduk kembali dahulu kerana tidak mengetahui hukumnya, maka sia-sialah perbuatannya seterusnya itu. Ia harus mengulangi dari yang seharusnya yang ini duduk kembali tadi, dan ditutup ini dengan sujud sahwi. Jadi sekarang ini dia mengatakan bangunnya itu adalah sia-sia. Kalau sekiranya dia melakukan dia melakukan ini perkara ini seperti ini, maka disunatkan ini dia melakukan ini sujud sahwi. Kalau sekiranya yang ini dia sudah berdiri, selepas itu yang ini dia kembali yang ini duduk. Sekarang dia sudah melakukan satu perkara yang lebih. Betul ke tidak? Dia belum lagi, imam ini belum lagi salam, maka dia berdiri. Maka ini adalah perbuatan yang lebih, maka disunatkan dia melakukan ini sujud sahwi. Apabila dalam suasana seperti di atas makmum tidak niat memisahkan dirinya jika ingat kembali atau mengetahui bahawa imamnya sedang kunut, maka jelaslah ia harus ini kembali ikut kunut. Atau jika dalam suasana seperti itu makmum dalam sujud pertama, maka ia harus ini kembali i'tidal, lalu sujud ini bersama imam. Ini seperti mana kita membicarakan ini sebelum ini. Dia kalau kedepan daripada imam, maka dia nak kena kembali ini kepada imam. Kalau dia sudah melakukan sujud yang pertama, imam ini sedang melakukan kunut, dia kembali kepada kunut. Imam yang ini belum lagi melakukan satu rukun, maka dia nak kena kembali yang ini bersama imam. Kalau makmum sudah berada pada rukun yang ini setelah ini sujud ini yang pertama, maka yang jelas ia harus ini berusaha untuk mengikuti imam yang ini kembali, dan setelah yang ini salam menampal yang ini salat satu rakaat. Ini adalah kalau sekiranya dia ke depan daripada imam. Ini misalan. Tadi misal kita memberikan sebelum imam sujud, dia sujud. Betul ke tidak? Sebelum imam sujud, dia sujud. Jadi apa dia kena buat? Dia nak kena kembali ini kepada qiyam. Dan ke sujud tadi tak pakai. Dia kena sujud lagi sekali bersama imam. Bagaimana pula kalau sekiranya kita mengatakan dia menyangkakan imam belum lagi melakukan sujud,
tetapi imam ini sudah melakukan. Yakni dia lambat ini daripada imam. Nampak tak? Kemudian dah. Dia lambat. Misalan imam ini sudah 2 rukun ke depan ataupun 3 rukun ini ke depan. Dia menyangkakan imam baru sujud yang pertama, tetapi imam dah naik rakaat yang ketiga. Nampak tak? Jadi dia menyangkakan imam ini pada sujud yang pertama, tetapi imam ini sudah naik ini kepada rakaat ini yang ketiga. Jadi sekarang apa dia kena buat? Maka dia mendatangkan dia mendatangkan duduk di antara kedua sujud. Selepas itu ini dia sujud ini yang kedua, dan selepas itu ini dia bangun ini bersama imam. Maka dalam keadaan seperti ini dia menggantikan satu rakaat. Apa sebabnya? Sebab ini dia belakang ini imam ini dengan 2 rukun, akan tetapi disebabkan ini dia tidak sengaja, dia menyangkakan ini imam ini masih pada sujud ini yang pertama. Nampak tak? Dimaafkan baginya, akan tetapi sebab ini dia tidak melakukan sujud bersama imam, dia tidak duduk di antara 2 sujud ini bersama imam, maka dia menggantikan ini satu rakaat. Ini akan diberikan misal selepas ini. Berkata Al-Qadhi, satu hal ini yang tidak lagi diperselisihkan adalah pernyataan mereka apabila makmum bangun dari sujud pertama sebelum ini imam bangun, kerana mengira bahawa imam telah bangun, lalu melakukan sujud yang keduanya kerana mengira bahawa imam sedang berada di sini. Kemudian terjelas bahawa imamnya sedang berada dalam sujud ini yang pertama, maka sujud dan sujud keduanya tadi dianggap tidak ada, dan ia pun harus mengikuti imamnya dalam duduk dan sujud keduanya. Ini adalah kalau sekiranya dia menyangkakan imam dah melakukan duduk di antara 2 sujud dan sujud yang kedua, tapi imam baru masih sujud yang pertama, maka dia nak kena kembali kepada sujud yang pertama. Duduk di antara 2 sujud dengan sujud yang kedua itu dikirakan tak pakai. Sia-sia, Ustaz. Jadi sia-sia. Apa dia tulis sana? Tidak ada. Tidak ada. Yalah, dianggap ini seperti sesuatu yang sia-sia ataupun tidak ada. Jadi maksudnya dia nak kena duduk lagi sekali dan melakukan sujud yang kedua lagi sekali. Dan ia pun harus mengikuti imamnya dalam duduk dan sujud keduanya. Dimaksudkan jika yang seperti itu tidak diketahui dan tahu imam dalam keadaan berdiri ataupun duduk, maka ia harus menambah solatnya 1 rakaat. Ini yang seperti mana saya mengatakan tadi. Sekarang ini dia melakukan sujud yang pertama, dia menyangkakan imam pada sujud yang pertama. Sekali bila dia bangun, imam dah qiyam. Dia mengatakan, aku belum lagi duduk di antara 2 sujud, belum lagi sujud yang kedua. Rupanya imam dah buat ini semua, mic rosak misalnya. Nampak tak? Jadi dia tak melakukan dengan imam, dia dah ke belakang ini imam. Dia dah ke belakang imam ini dengan 2 rukun ini ataupun 3 rukun. Maka dalam keadaan seperti ini dia menambahkan 1 rakaat. Dia menambahkan 1 rakaat. So, kalau dia sengaja batal solatnya. Kalau dia sengaja batal solatnya. Kalau dia sujud yang pertama, imam sekarang kan imam duduk di antara 2 sujud. 1. Selepas itu sujud yang kedua. Dah dua rukun. Lepas itu imam bangun ni, dia dah masuk rukun yang ketiga. Kalau dia sengaja, batal solatnya. Tapi sebab dia tak dengar misalnya ni imam bertakbir dan sebagainya, maka dalam keadaan seperti ini kita mengatakan dia teruskan solatnya dan ikut imam, dan selepas itu wajib dia menambahkan 1 rakaat, sebab rakaat itu semua tak pakai. Tapi sebelum tu dia continue dengan apa yang dia sangka. Ya. Jadi dia nak kena menambahkan rakaat, sebab ini tidak sah. Kalau tak, ini tidak sah ini solatnya. Kemudian terjelas bahawa imam sedang sujud pertama, maka duduk dan ini kita dimaksudkan jika yang seperti itu tidak diketahui dan tahu-tahu imam dalam keadaan berdiri ataupun duduk, maka ia harus menambah solatnya 1 rakaat lagi setelah imam mengucapkan salam. Tidak termasuk yang dimaksudkan ketentuan saya dan solat berjalan terus dengan perbuatan fardu apabila bagi selain makmum sunat aba'ad yang terlupakan itu belum ini tersambung ini dengan solat fardu.
Jadi di sini penulis saya membicarakan ini tentang yakni munfarid. Tentang yakni munfarid. Ini kita telah membicarakan sebelum ini. Berkenaan dengan makmum, kalau sekiranya imam melakukan doa kunut misalan, makmum sujud. Sekarang makmum sudah melakukan fardu, maka wajib dia kembali. Tapi kalau munfarid, dia tidak boleh kembali. Sebab ini dia sudah melakukan satu kewajipan, dia tidak boleh kembali kepada sunnah. Betul ke tidak? Tapi berbeza dengan makmum. Sebab makmum kita mengatakan wajib ini dia ikut ini kepada kepada imam. Ini adalah perkara yang pertama. Perkara ini yang kedua, bagaimana pula kalau makmum, selain makmum munfarid, dia belum sampai sujud. Ni cerita ni. Ini yang penulis ini mengatakan. Kita lihat di sini. Dia mengatakan fayaudu an-nasi nadban qabla al-intisab wa wad'il jabha. Sekarang ini dia mengatakan satu orang terlupa nak baca doa kunut. Lepas itu dia sujud. Tapi dia belum lagi letakkan di jabha. Jabha dia punya apa, dahi. Dia dah misalnya ini tangan dia semua dah letak, tapi dahi saja yang dia belum letak. Sekarang kita mengatakan, adakah disunatkan dia kembali membaca doa kunut? Ini soalan. Disunatkan dia kembali. Selagi mana dia belum buat sujud, sebab dia belum melakukan yang sujud. Sebab sujud ini bila kita mengatakan sujud, bila 7 anggota dekat atas bumi. Tapi kalau semua 6 anggota dah kat atas bumi, tinggal letak ini saja, tak komplit dah. Maka belum komplit. Jadi maksudnya dia belum lagi melakukan fardu. Dia boleh kembali kepada sunnah. Walaupun perbuatan dia dah hampir pada. Walaupun perbuatan dah hampir, maka di sini kita mengatakan disunatkan sujud sahwi. Sebab dia dah lebih daripada had rukuk. Tapi kalau sekiranya dia tak lebih daripada had rukuk, dia baru nak gini, sekali dia teringat, nak baca doa kunut. Ini tidak ada sujud sahwi. Jadi sujud sahwi disunatkan kalau sekiranya dia lebih daripada had rukuk. Sama juga satu orang dia tinggal tasyahud awal. Penulis di sini mengatakan qabla intisab, yakni sebelum dia qiyam. Sebelum yakni dia berdiri, dia teringat dia belum bikin tasyahud awal, maka dia boleh kembali kepada tasyahud awal. Dan kalau sekiranya dia punya dirinya lebih daripada rukuk, disunatkan di sujud sahwi. Tapi kalau tidak disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Boleh faham insya-Allah ya? Ini yang masalah yang penulis ini mengatakan. Jadi kita lihat dari terjemahan dia mengatakan tidak termasuk yang dimasukkan ketentuan saya dan salat berjalan terus dengan perbuatan fardu. Yakni berbeza dengan perbuatan fardu, dia mengatakan apabila selain makmum, yakni selain makmum maksudnya munfarid misalan, sunat ab'ad yang terlupakan itu belum tersambung dengan kefarduan. Belum tersambung dengan kefarduan maksudnya dia belum lagi melakukan rukun. Seperti misal tadi, dia belum lagi buat rukun itu, maka di sini disunatkan dia kembali. Disunatkan yang ini baginya kembali. Maka dalam hal seperti ini, orang yang melupakan itu disunatkan kembali. Nampak tak? Boleh faham insyaAllah? Orang yang seperti ini disunatkan yang ini kembali. Dia mengatakan di sini sekejap ya. Kita lihat apa dia mengatakan. Maka dalam hal seperti ini, orang yang melupakan itu disunatkan kembali menjalankan ab'ad. Yang dia tinggal doa kunut ke ataupun tasyahud awal tersebut sebelum berdiri tegak. Nampak tak? Sebelum berdiri tegak ataupun meletakkan kening untuk bersujud. Dia belum lagi meletakkan dia punya dahi. Lalu menutup dengan sujud sahwi. Disunatkan baginya sujud sahwi. Sekarang sebab ini dia sudah lebih daripada had rukuk. Jika telah mendekati keadaan berdiri dalam gambaran sebagai meninggalkan tasyahud ataupun telah sampai kepada keadaan rukuk dalam gambaran seperti meninggalkan kunut. Boleh faham insyaAllah? Yang ini dia sudah sampai kepada had rukuk. Yang ini maksudnya seperti mana tadi kita mengatakan, dia lagi sikit nak sujud, sekarang dah lepas had rukuk, maka disunatkan sujud sahwi. Sama juga dengan orang yang meninggalkan tasyahud awal sebelum dia berdiri.
Boleh faham insya-Allah ya? Masya-Allah dah pukul 10 ya. Selepas itu dia mengatakan apabila selain makmum sengaja meninggalkan sunat aba'an, sengaja meninggalkan suatu sunnah aba'an lalu mengulanginya, sedangkan ia mengetahui hal itu, maka solatnya batal bila telah mendekati berdiri, jika meninggalkan tasyahud ataupun sampai ukuran rukuk, jika meninggalkan kunut. Dia mengatakan sekarang pula ini lagi satu perkara ya. Sekarang satu orang sengaja tinggalkan doa kunut. Dia mengatakan dia tak nak baca doa kunut. Sengaja. Solat sendiri Ustaz eh? Solat sendiri. Dia sengaja meninggalkan doa kunut. Tapi lagi sebelum dia sujud, dia change dia punya mind. Aku nak buat doa kunut. Jadi dia bangun. Dia buat doa kunut. Batal solat dia. Baik, sekarang kita nak faham kenapa yang ini batal ini solatnya. Sebab batal solatnya sebab dia telah menambahkan perbuatan dalam solat dengan sengaja. Menambahkan perbuatan dalam solat dengan sengaja membatalkan solat. Apa yang dia menambahkan sekarang? Apakah perbuatan yang dia menambahkan? Ya? Bukan berdiri. Sekarang dia tak nak baca doa kunut. Dia dah i'tidal kan? Sami Allahu liman hamidah, dia dah i'tidal. Dia tak nak baca doa kunut. Lepas tu dia sujud kan? Tapi belum lagi dia sampai sujud, dia nak baca balik doa kunut. Ya? Jadi yang perbuatan yang terlebih adalah perbuatan daripada qiyam kepada yang nak sujud tu. Ini perbuatan ini sengaja dilebihkan. Maka ini yang disebabkan ini batal ini salatnya, dan dia mengetahui perkara ini, aliman amidan, penulis yang mengatakan dia mengetahui perkara ini dan dia sengaja melakukannya, maka tidak sah yang ini salatnya, batal yang ini salatnya. Dia mengatakan di sini batal bila telah mendekati berdiri, jika meninggalkan tasyahud ataupun sampai ukuran rukuk, jika meninggalkan rukuk. Kalau sekiranya lebih daripada had rukuk, kalau sekiranya lebih lagi sikit yang dia nak melakukan sujud, maka kalau dia melakukan dengan sengaja dan dia mau kembali kepada sunnah, maka di sini kita mengatakan batal yakni solatnya. Lain halnya bila yang sengaja meninggalkannya itu sengaja ini meninggalkan ini sebagai yakni makmum. Kalau makmum seperti mana kita mengetahui hukumnya beza dengan orang yang melakukan solat ini sendirian. Sebab makmum ini kita mengatakan maka diwajibkan ini ke atasnya ini untuk dia ikut ini kepada ini perbuatan yang ini imam. So kalau imam pula tu macam mana Ustaz? Ya? Imam yang buat perkara macam itu, cuma dia tahu sama sengaja tak. Kalau imam ini sengaja tinggalkan doa kunut, lepas tu dia change his mind, dia nak doa kunut balik, dia naik. tak boleh. Bagi makmum dia balik sebab apa? Mungkin imam tu lupa kan. Sekarang imam ini hukumnya sama seperti macam munfarid tadi. Dia sengaja nak meninggalkan doa kunut, dan selepas itu yakni dia bangun balik. Dia turun walaupun yakni dia tak sampai melakukan yakni sujud, tapi dia sudah dekat yakni kepada sujud. Kalau dia melakukan dengan sengaja, kalau penulis saya mengatakan kalau dia melakukan dengan sengaja dan dia mengetahui perkara ini, maka batal ini solat ni. Jadi untuk makmum, tetapi bagi makmum tidak, sebab sekarang ini makmum ini kita tidak mengetahui. Kita tak mengetahui sama ada imam sengaja ke tak sengaja. Bagi makmum, imam terlupa. Imam kalau terlupa baca doa kunut, selagi mana dia tidak sujud, dia boleh kembali. Maka solat makmum ini sah, solat imam ini tidak. Solat makmum sah, solat imam tidak sah. Dia boleh jadi begitu. Nampak tak? Sebab di sini kita mengatakan main-main dalam solat membatalkan solat. Sengaja kedepankan perbuatan dalam solat dengan sengaja, ini boleh membatalkan solat. Jadi insya-Allah ini kita berhenti di sini ya. Ustaz, dekat YouTube ada soalan dekat YouTube ya. sebab kalau apa ni Sekejap ya. Batas terus tambah gerakan.
Salam Ustaz, Waalaikumsalam. Kalau misal tadi makmum masbuk naik sebelum imam salam, kalau dia hendak turun balik tetapi on the way down imam sudah salam, masihkah dia duduk sempurna lalu naik lagi? Ya, yakni dia duduk yang ini bersama imam. Dia duduk yang ini bersama imam. Kalau makmum baca lambat jadi ada keuzuran 3 rukun panjang, doesn't mean that he still has to tambah 1 rakaat at the end, no matter apa yang dia tak buat yang dirukun dengan imam. Ini ada perkara yang ini berbeza berkenaan dengan makmum yang lambat bacaan, keuzuran dimaafkan. Jadi dimaafkan. Tadi kita mengatakan perkara yang tidak dimaafkan. Dan kalau sekiranya, itu pun kita mengatakan kalau sekiranya dia tak tahu dan sebagainya, dia menyangkakan imam masih pada sujud yang pertama, tapi imam sudah naik, misal tadi kan, kita mengatakan dia kena tambah 1 rakaat. Ini sebab ini kita tidak mengatakan batal ini solatnya, tetapi disebabkan dia melakukan ini tanpa imam, sedangkan dia niat makmuman. Jadi misal tadi kita mengatakan misalan makmum ini dia melakukan sujud yang pertama, dia menyangkakan imam masih juga sedang sujud yang pertama, mic rosak misalan, ataupun dekat belakang dia tak dengar ke apa, jadi dia sujud lama, sujud yang pertama. Sekali dia bilang, kenapa imam tak bangun-bangun? Rupanya imam dah qiyam. Sekarang dia dekat sujud ini yang pertama. Apa maksudnya di sini? Sekarang duduk di antara 2 sujud, dengan sujud yang kedua dia tak dapat bersama imam. Maka di sini kita mengatakan dia tidak mendapat rakaat itu. Sebab dia niat makmuman. Beza kalau dia niat mufarakah. Sebab dia niat makmuman dan dia tidak melakukan dengan imam, dia tidak mendapat rukun itu. Itu sebab dia nak kena tambah 1 rakaat. Tetapi di sini soalan menanyakan, kalau satu makmum batiul qiraah, ya, dia lambat baca. Imam rukuk dia masih Al-Fatihah. Imam i'tidal dia masih Al-Fatihah. Imam yang sujud pertama dia masih Fatihah. Ini keuzuran, tidak ada masalah. Dimaafkan. Walaupun dia tak dapat rukuk sujud dengan imam. Walaupun sebab ini keuzuran. Itu tak payah sambung one rakaat Ustaz. Tak payah. Pasal keuzuran pada atas itu tak payah. Itu diberikan kepadanya 3 rukun fi'li. Sebab ini beza ini dia tahu. Nampak tak? Dia tahu tapi dia tak boleh. Sebab dia sedang melakukan wajib. Dia sedang melakukan bacaan Fatihah. Maka itu ada keuzuran. Tetapi di sini kita mengatakan ada keuzuran juga. Bukan kita mengatakan batal solatnya. Cuma dia kena tambah 1 rakaat. Itu saja. Betul tak? Tapi kalau dia sengaja, batal solat dia. Sebab dia tak sengaja ada keuzuran. Kita mengatakan dia terlupa misalnya, ataupun dia tak tahu. Ada yang ini keuzuran. Wallahu a'lam ini bisawab. Jadi insya-Allah ya kita berhenti di sini. Insya-Allah kita tutup majlis dengan bacaan ini surah Al-Fatihah ila hadrat Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. ربنا تقبل دعانا انك انت تب علينا انك انت التواب الرحيم واختم بصالحات اعمالنا واجرنا الله يا كريم بفضل سبحان ربك بالعزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.